Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini, para pelajar akan bersama dengan saya, Nur Aida Mohamad Rosli, pensyarah dari Kolej Vokasional Datuk Undang Haji Mohamad Sharif, Rembau, Negeri Sembilan. Apakah topik yang ingin dibincangkan pada hari ini? Seperti episod sebelum ini, kita masih lagi berada dalam modul yang sama, iaitu perkhidmatan rawatan badan elektroterapi, cuma rawatan dan mesin sahaja yang berbeza. Untuk kelas hari ini, kita akan membincangkan mengenai perkhidmatan rawatan badan elektroterapi menggunakan mesin ultrasound. Sebelum itu, kita akan lihat terlebih dahulu objektif pembelajaran yang perlu pelajar capai untuk hari ini. Objektif pembelajaran. Yang pertama, pelajar dapat melakukan persediaan perkhidmatan rawatan badan elektroterapi. Yang kedua, pelajar dapat melakukan persediaan pelanggan. Yang ketiga, pelajar dapat melakukan perkhidmatan rawatan badan elektroterapi. Hari ini, saya nak memulakan dengan kompetensi Aesthetic Therapy Consultation. Apakah kompetensi unit untuk Aesthetic Therapy Consultation dalam NOS MP06032013? Jawapan adalah 01. Saya pasti, kebiasaannya, kita sering mendengar tentang rawatan perkhidmatan atau penjagaan muka. Tetapi kurang pendedahan mengenai rawatan dan perkhidmatan bagi penjagaan badan. Menariknya hari ini, kita akan mengenal pasti berkenaan kompetensi unit Body Electrotherapy Service. Apa kompetensi unit untuk Body Electrotherapy Service dalam NOS MP06032013? Rawatan elektroterapi merupakan kompetensi nombor 5 dalam NOS MP06032013. Jawapan 05. Apa pula yang dimaksudkan dengan elektroterapi? Elektroterapi merupakan satu rawatan yang menggunakan mesin dan arus elektrik. Jadi, perkhidmatan rawatan badan elektroterapi ialah rawatan badan yang ditawarkan kepada pelanggan untuk mengatasi masalah badan dengan menggunakan arus elektrik. Perkara asas yang perlu dilaksanakan oleh juru estetik sebelum rawatan adalah 1. Memastikan ruang salon dalam keadaan selesa dan kondusif. 2. Mengadakan sesi rundingan dengan pelanggan. 3. Menerangkan dapatan analisa badan. 4. Menyarankan pakej perkhidmatan dan produk yang sesuai dengan jenis kulit badan pelanggan. 5. Menyatakan jenis perkhidmatan, kebaikan dan anggaran kos perkhidmatan yang ditawarkan. 6. Merekod hasil rundingan antara juru estetik dan pelanggan dalam borang persetujuan pelanggan. Guru memastikan ruang salon dalam keadaan selesa dan kondusif. Guru menerangkan senarai semak bahan dan alatan. Senarai bagi bahan adalah pakej perkhidmatan, kertas A4. Manakala senarai alatan adalah alat tulis, kod juru estetik. Mengadakan sesi rundingan dengan pelanggan. Menerangkan dapatan analisis badan. Guru mencadangkan saranan rawatan pelanggan berdasarkan brosur pakej rawatan antara jenis-jenis rawatan badan yang ditawarkan di salon. Scrub, tangas, sauna, masker pemutih, urutan terapi, urutan tradisional, urutan relax, bertungku, bengkung. Memberi penerangan jelas mengenai kelebihan dan kos perkhidmatan pakej rawatan badan. Pakej rawatan A.
rawatan badan RM50, pakej rawatan B. Rawatan badan tambah rawatan mesin RM100 hingga RM280. Contoh pakej rawatan dan kos perkhidmatan. Merekod konsultasi pelanggan dalam borang consultation pelanggan. Dalam segmen ini, cikgu akan menerangkan secara ringkas mengenai mesin ultrasound. Ultrasound ialah salah satu rawatan yang menggunakan gelombang yang terhasil daripada getaran. Mesin ini menghasilkan dua jenis arus aliran mikro serta gelombang iaitu frekuensi untuk rawatan. Dua jenis gelombang aliran arus. Yang pertama, gelombang sine, iaitu aliran ini menggunakan arus terus-menerus. Arus aliran ini boleh digunakan dengan dua kaedah iaitu frekuensi yang tinggi atau rendah bergantung kepada masalah dan keperluan pelanggan atau rawatan yang diingini. Gelombang yang kedua iaitu gelombang empat segi, square wave, iaitu kaedah ini menggunakan arus aliran segi empat. Arus aliran ini boleh digunakan dengan dua kaedah mengikut keperluan pelanggan atau rawatan yang diingini. Kaedah ini digunakan untuk merangsang keteguhan otot dan tisu. Frekuensi. Frekuensi akan menentukan tahap gegaran gelombang dan gegaran ini mempunyai kesan yang berlainan. Terdapat dua jenis frekuensi dalam rawatan. Yang pertama, frekuensi tinggi hanya dapat menembusi bahagian atas kulit sahaja iaitu lapisan epidermis. Ini akan merangsangkan aliran pembuluh darah dan limpa. Bagi frekuensi rendah, ia dapat menembusi sehingga ke lapisan kulit yang lebih dalam. Ini bertujuan untuk merangsang lapisan dermis iaitu tisu perantaraan dan otot. Seterusnya, tujuan rawatan badan ini dilakukan adalah untuk membantu merangsang aktiviti kulit. Yang kedua, merangsang penyerapan bahan aktif dengan lebih mendalam. Yang ketiga, bertujuan untuk merangsang sistem limfatik, merangsang keanjalan otot-otot kulit. Seterusnya, dapat mengurangkan masalah sakit sendi. Dan yang terakhir, dapat mengurangkan bengkak dan membantu proses penyembuhan. Sekarang saya akan menerangkan tentang kontraindikasi. Apa yang dimaksudkan dengan kontraindikasi? Kontraindikasi ialah keadaan di mana seseorang tidak dibenarkan untuk melakukan rawatan. Antara kontraindikasi yang pertama ialah radang kulit, yang kedua tumor, yang ketiga epifisis tulang iaitu plat pertumbuhan tulang. Yang keempat, jangkitan lebam atau situasi di mana pendarahan boleh berlaku. Yang kelima, kehamilan. Yang terakhir, trombosis vena iaitu darah beku. Jangan lakukan rawatan ini pada bahagian buah pinggang, bahagian yang bertulang dan bahagian dada. Antara bahan yang diperlukan untuk melaksanakan rawatan ultrasound ialah yang pertama, spirit surgical yang digunakan untuk mensteril tangan dan alatan. Yang kedua, kapas muka yang digunakan untuk mensteril alatan. Yang ketiga, gel ultrasound iaitu digunakan sebagai medium semasa rawatan. Yang keempat, shower cap yang digunakan untuk menutup rambut pelanggan. Seterusnya, air suling yang digunakan untuk mencuci badan pelanggan. Dan yang terakhir, disposable bra and panties yang digunakan oleh pelanggan semasa rawatan. Antara alatan yang diperlukan untuk melaksanakan rawatan ultrasound. Yang pertama, mesin ultrasound dan aksesori. Yang kedua, troli untuk meletakkan bahan dan alatan. Yang ketiga, katil dan kerusi facial yang digunakan untuk melaksanakan rawatan. Yang keempat, tuala besar yang digunakan untuk melindungi katil dan badan. Tuala kecil yang digunakan untuk kegunaan pelanggan dan juru estetik.
span badan digunakan semasa proses membersihkan badan. Seterusnya, mangkuk besar yang digunakan untuk mengisi air. Dan yang terakhir, baju ataupun gaun facial untuk kegunaan pelanggan. Bahan ini perlu disusun dengan kemas dan teratur supaya proses rawatan yang dijalankan berjalan lancar. Sebelum rawatan dijalankan, pastikan mesin berada dalam keadaan yang baik dan diletakkan dengan selamatnya di tepi troli. Peraturan keselamatan dan kebersihan di kawasan kerja. Salon mestilah cukup terang, ada bekalan udara panas atau sejuk, mempunyai peredaran udara yang baik, sentiasa bersih dan dalam keadaan bebas kuman. Lantai atau alas lantai, dinding dan kain lansir mestilah dicuci dan dibersihkan dari semasa ke semasa. Sistem pendawaian elektrik dan penyaluran air hendaklah dipasang dengan betul. Mempunyai bekalan air panas dan sejuk yang cukup serta mempunyai kemudahan air minuman. Bilik rehat hendaklah dilengkapi dengan kemudahan asas seperti bekalan air, sabun dan tuala serta dalam keadaan yang bersih. Buang sampah dengan segera ke dalam tempat pembuangan sampah yang tertutup. Jangan gunakan salon untuk memasak, tempat tidur atau tempat tinggal. Semua alatan yang digunakan semasa rawatan dibersihkan atau dicuci atau disteril, kemudian disimpan di dalam bekas kedap udara atau kabinet steril. Salon mestilah dihias dengan hiasan yang sesuai. Salon hendaklah dilengkapkan dengan pemadam api. Jika berlaku kebakaran, hendaklah segera menelefon pihak bomba. Sediakan alat-alat pertolongan cemas yang lengkap di dalam salon. Peraturan keselamatan menggunakan alat elektrik. 1. Mengikut arahan pengeluar alat-alat elektrik. 2. Alat elektrik mesti dipasang dengan betul. 3. Periksa plug dan soket sebelum menggunakan alat-alat elektrik. 4. Elakkan memasang terlalu banyak plug pada satu soket. 5. Tutup suis dengan segera apabila berlaku gangguan elektrik. 6. Jangan biarkan pelanggan bersendirian di bawah alat-alat elektrik. 7. Semua alat mestilah diperiksa dari semasa ke semasa. 8. Elakkan menggunakan alat-alat yang rosak. 9. Semua alat yang digunakan mestilah bersih. 10. Pastikan wayar tidak berbelit-belit. 11. Pastikan tangan kering. 12. Kurangkan laras ke sifar sebelum tutup suis. 13. Pasang siap aksesori mesin sebelum guna. 14. Periksa mesin sebelum guna. Pastikan mesin berfungsi. 15. Simpan dengan baik mesin selepas diguna. 16. Membasmi kuman. Lap dengan alkohol aksesori sebelum guna. 17. Guna dengan hati-hati aksesori mesin supaya tahan lama. Prosedur penggunaan mesin. 1. Sediakan bahan, alatan dan mesin. 2. Sediakan pelanggan. 3. Melakukan rawatan badan menggunakan mesin. 4. Memberikan khidmat nasihat penjagaan selepas rawatan. 5. Bersihkan aksesori mesin. 6. Simpan peralatan, bahan dan mesin di tempat asal. Prosedur penggunaan mesin ultrasound. Yang pertama, sediakan bahan dan alatan. Yang kedua, sediakan pelanggan. Yang ketiga, melakukan rawatan badan menggunakan mesin elektroterapi. Dalam proses melakukan rawatan ini, terdapat 4 proses rawatan. Setiap proses yang dilakukan memberikan kesan dan rangsangan yang berbeza. Proses yang pertama bertujuan untuk merangsang penyerapan bahan aktif,
Proses yang kedua, merangsang aktiviti sel-sel. Proses ketiga, menyingkirkan toksin di dalam tubuh badan. Dan proses yang terakhir, iaitu proses keempat, ialah menegangkan otot. Proses pertama, iaitu merangsang penyerapan bahan aktif. Yang pertama, periksa mesin untuk memastikan prop berfungsi. Pasangkan mesin dan letakkan sedikit air ke atas permukaan prop. Air akan sedikit bergetar dan pastikan kedudukan mesin di atas troli berada dalam keadaan yang betul. Pastikan semua aksesori seperti barang kemas dan jam tangan ditanggalkan dan diletakkan di atas troli. Bersihkan badan pelanggan menggunakan pembersih supaya bebas daripada kotoran dan bahan boleh meresap ke dalam kulit. Periksa kulit untuk indikasi kontra. Kemudian, terangkan kepada pelanggan cara rawatan dijalankan dan sensasi rawatan. Yang kelima, maklumkan kepada pelanggan rawatan akan dimulakan di bahagian belakang betis kiri naik ke bahagian belakang paha. Seterusnya, tukar ke bahagian belakang betis kanan naik ke bahagian belakang paha. Kemudian, rawatan akan dibuat di bahagian belakang badan. Seterusnya, minta pelanggan untuk menelentang. Rawatan akan dimulakan di bahagian kiri paha hadapan, bahagian kanan paha hadapan, lengan kiri dan kanan, akhir sekali di bahagian perut. Sapu gel ultrasound pada bahagian badan yang ingin dilakukan rawatan dan lakukan urutan ringan pada bahagian-bahagian tersebut. Letakkan prop di atas betis sebelah kiri tetapi pastikan intensiti mesin kepada tahap kosong dan gelombang sain iaitu arus terus-menerus. Pasangkan mesin dan naikkan intensiti dengan perlahan-lahan sehingga ke tahap di mana pelanggan akan rasa sedikit panas. Semasa proses ini, komunikasi dengan pelanggan sangat penting supaya kita tahu tindak balas pelanggan. Setelah pelanggan merasa selesa, gerakkan prop secara gerakan membulat dari bahagian betis belakang kiri, kemudian naik ke paha, bahagian betis belakang kanan, kemudian naik ke paha. Akhir sekali, bahagian belakang badan. Seterusnya, minta pelanggan untuk menelentang. Mulakan proses rawatan di bahagian depan, paha kiri, lengan dan perut. Perlu kita ingat untuk menggunakan gelombang dan frekuensi yang betul semasa rawatan. Rawatan perlu dijalankan dengan penuh berhati-hati. Jangan lakukan rawatan secara berpanjangan dan elakkan terkena bahagian yang sensitif. Proses ini biasa mengambil masa 10 minit untuk keseluruhan badan. Selepas proses rangsangan penyerapan bahan aktif, kita akan melakukan proses yang kedua iaitu proses rangsangan aktiviti sel. Ulang proses yang sama iaitu bermula dengan menyapu gel ultrasound pada bahagian badan yang ingin dilakukan rawatan dan lakukan urutan ringan pada bahagian tersebut. Letakkan prop di atas betis sebelah kiri tetapi pastikan intensiti mesin kepada tahap kosong dan gelombang sain iaitu arus terus-menerus. Pasangkan mesin dan naikkan intensiti frekuensi gelombang rendah sehingga 0.5 dengan perlahan-lahan sehingga sampai ke tahap di mana pelanggan akan merasa sedikit panas. Gerakkan prop dari bahagian betis belakang kiri, naik ke bahagian paha, bahagian betis belakang kanan, naik ke paha dan seterusnya di bahagian belakang badan. Setelah selesai rawatan tersebut, minta pelanggan untuk pusing ke bahagian hadapan untuk memulakan rawatan pada bahagian paha hadapan kiri
paha hadapan kanan, lengan kiri dan lengan kanan. Akhir sekali, rawatan akan dibuat di bahagian perut. Jangan terkena pada bahagian kulit yang sensitif. Proses ini mengambil masa selama 10 minit. Untuk langkah keselamatan, pastikan menggunakan gelombang dan frekuensi yang betul. Jangan melakukan rawatan yang berpanjangan atau tertumpu pada tempat yang sensitif. Padam suis dan tanggalkan prop. Bahagian 2 berhenti di sini. Selepas proses rangsangan aktiviti sel-sel, kita akan melakukan proses yang ketiga, iaitu proses penyingkiran toksin. Ulang proses yang sama, iaitu bermula dengan titikkan lotion atau gel ultrasound pada bahagian yang ingin digunakan dan lakukan urutan ringan. Letakkan prop di atas betis pelanggan. Pastikan intensiti mesin kepada tahap kosong dan tukar kepada gelombang square. Pasangkan mesin dan naikkan intensiti frekuensi sebanyak 3 dengan perlahan-lahan sehingga sampai ke tahap di mana pelanggan akan rasa sedikit panas. Gerakan prop seperti gerakan membulat, gerakan ke nodus limfa dari bahagian betis bahagian belakang kiri, naik ke bahagian peha dan belakang badan. Kemudian, minta pelanggan untuk memusingkan badan ke hadapan untuk dibuat pada bahagian peha hadapan, perut dan lengan. Jangan terkena pada bahagian kulit yang sensitif. Proses ini mengambil masa selama 10 minit. Padamkan suis dan tanggalkan prop. Selepas proses rangsangan aktiviti sel-sel, kita akan melakukan proses yang keempat, iaitu proses menegangkan otot. Ulang proses yang sama, iaitu bermula dengan menitikkan lotion atau gel ultrasound pada bahagian yang ingin digunakan dan lakukan urutan ringan. Letak prop di atas dahi pelanggan. Pastikan intensiti mesin kepada tahap kosong dan tukar kepada gelombang square. Pasangkan mesin dan naikkan intensiti dengan perlahan-lahan sehingga sampai ke tahap di mana pelanggan berasa sedikit panas. Gerakan prop mengikut aliran otot bermula dari bahagian betis belakang kiri, betis bahagian kanan, peha kanan, belakang badan dan minta pelanggan untuk memusingkan badan ke bahagian hadapan untuk dilakukan di bahagian peha hadapan sebelah kiri, peha sebelah kanan, perut dan lengan kiri dan kanan. Jangan terkena pada bahagian kulit yang sensitif. Proses ini juga mengambil masa selama 10 minit. Padamkan suis dan tanggalkan prop. Prosedur yang seterusnya atau langkah yang seterusnya, nombor 4, iaitu memberi khidmat nasihat penjagaan selepas rawatan. Kemudian, membersihkan aksesori mesin ultrasound. Yang terakhir, simpan peralatan, bahan dan mesin. Antara nasihat yang boleh diberikan kepada pelanggan selepas melakukan rawatan. Yang pertama, nasihatkan pelanggan untuk memakai sunblock sepanjang masa. Nasihatkan pelanggan bahawa kulit akan menggelupas beberapa hari selepas rawatan kerana rawatan yang berkenaan mempercepatkan penggantian tisu baru. Kulit yang menggelupas boleh ditanggalkan dengan menggunakan tuala yang dilembapkan dengan air suam. Kemudian, nasihatkan kepada pelanggan mengenai produk penjagaan selepas rawatan yang bersesuaian kepada pelanggan. Sekarang adalah sesi pengukuhan untuk menguji sama ada pelajar memahami topik yang kita bincangkan pada hari ini. Kita akan berikan 3 soalan. Soalan yang pertama, nyatakan 2 jenis gelombang aliran arus rawatan ultrasound. Soalan yang kedua, senaraikan 3 tujuan rawatan badan ultrasound dilakukan. Soalan yang ketiga, berikan 2 kontraindikasi bagi rawatan ultrasound. Okey, baiklah, kita akan semak jawapan bersama-sama.
Bagi soalan yang pertama, iaitu nyatakan dua jenis gelombang aliran arus rawatan ultrasound. Jawapannya ialah yang pertama, gelombang sine. Yang kedua, gelombang empat segi iaitu square wave. Untuk soalan yang kedua, iaitu senaraikan tiga tujuan rawatan badan ultrasound dilakukan. Yang pertama, dapat merangsang aktiviti kulit iaitu melindungi tubuh terhadap patogen dan kehilangan air yang berlebihan. Yang kedua, dapat merangsang penyerapan bahan aktif. Yang ketiga, merangsang sistem limfatik. Bagi soalan yang ketiga, iaitu dua kontraindikasi bagi rawatan ultrasound iaitu radang kulit, tumor dan epifisis tulang iaitu plak pertubuhan tulang. Sekian saja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Semoga perkongsian ini dapat membantu pelajar dalam memahami perkhidmatan rawatan badan elektroterapi menggunakan mesin ultrasound. Sehingga kita berjumpa lagi, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.